tu tu ni, akan lekat pon. Macam ni, ni tiga itu. Kalau nak kui ni, ni kui tiga zaman tu macam ni tu di sini. Station berikutnya Bandar Utama. Next station Bandar Utama. Tiba di Bandar Utama. Pintu di sebelah kiri akan dibuka. You are now approaching Bandar Utama. Exit to the left door. Sila penuhkan ruang untuk penumpang lain masuk. Sila utamakan tempat duduk anda kepada wanita mengandung, warga emas, dan orang kurang upaya. Kindly make space for other passengers to enter. Offer your seat to pregnant men, senior citizens, and disabled persons. Station berikutnya, Mutiara Damansara. Next station, Mutiara Damansara. You are now approaching
Mutiara Damansara. Exit to the left door. Station berikutnya, Surian. Next station, Surian. Station berikutnya, Kota Damansara. Next station, Kota Damansara.
Anda akan tiba di Kota Damansara. Pintu di sebelah kiri akan dibuka. You are now approaching Kota Damansara. Exit to the left door. Station berikutnya, Kuasa Damansara.
Next station, Kuasa Damansara. Station berikutnya, Kampung Selamat. Next station, Kampung Selamat. Thank you.
MRT Kampung Selamat. Pintu di sebelah kiri akan dibuka. You are now approaching Kampung Selamat. Exit to the left door.